Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Dalam kehidupan, seorang bapa adalah nakhoda keluarga insan yang sepatutnya menjadi contoh pembimbing dan pelindung kepada anak-anaknya. Dari kecil, anak-anak belajar menilai dunia melalui mata dan tindakan ayah mereka. Tanggungjawab seorang bapa bukan sekadar memberi makan dan pakaian tetapi lebih mendalam iaitu membentuk jiwa dan akhlak agar zuriat yang lahir membesar di jalan yang lurus dan benar. Namun tidak semua bapa menunaikan amanah itu dengan sebaiknya. Ada yang terpesong, tersilau oleh godaan wang dan kuasa hingga lupa peranan sebenar sebagai pemimpin keluarga lebih tragis apabila tangan yang sepatutnya membimbing anak ke arah kebaikan sebaliknya menggenggam mereka ke lembah kegelapan menjadikan anak sendiri teman dalam kejahatan demikianlah kisah hitam yang berlaku di Pasir Putih Kelantan berbaru ini seorang bapa bukan sahaja gagal menasihati malah menarik dua anak lelakinya sendiri untuk bersama-sama melakukan jenayah yang akhirnya membawa padah apa yang sepatutnya menjadi ikatan kasih bertukar menjadi pakatan jenayah seolah-olah keluarga itu bersatu bukan untuk kebaikan tetapi untuk merompak, mengugut dan memeras sesama manusia. Insiden berlaku di Pasir Putih kini terbongkar apabila lapan individu termasuk seorang bapa bersama dua anaknya serta seorang wanita dihadapkan ke Mahkamah Magistret Kota Baru atas pertuduhan mengurung tiga lelaki selepas satu rompakan bersenjata berlaku di bawah Jambatan Gongkulim Pasir Putih pada 25 September 2025. Segalanya bermula kira-kira pukul 4.35 petang apabila empat lelaki menaiki sebuah kenderaan menghampiri tiga mangsa yang sedang berada di bawah jambatan berkenaan. Dalam suasana tegang, salah seorang daripada mereka mengeluarkan senjata api jenis revolver lalu mengacukannya ke arah mangsa sambil mengugut supaya menyerahkan harta benda serta wang tunai. Ketiga-tiga lelaki itu ketakutan dan bimbang keselamatan diri mereka terancam sebelum dibawa pergi oleh kumpulan berkenaan. Menurut kertas pertuduhan, MP Tertuduh utama Nur Hazri Muhammad Nur berusia 45 tahun, Azafi Muhammad berusia 37 tahun, Muhammad Hasrun Muhammad Yusuf berusia 37 tahun dan Muhammad Fairuz Mahasan berusia 41 tahun didakwa melakukan rompakan bersenjata dengan niat bersama dan menunjukkan pistol sehingga mendatangkan ketakutan kepada tiga lelaki tersebut. Pertuduhan dibuat mengikut seksyen 395 dan 397 Kanun Keseksaan iaitu melakukan samun bersenjata secara berkumpulan. Yang mem peruntukkan hukuman penjara maksimum 20 tahun dan boleh dikenakan denda atau sebat jika disabitkan kesalahan. Namun episod jenayah itu tidak berhenti di jambatan tersebut. Selepas rompakan berlaku, mangsa-mangsa dilaporkan dibawa ke sebuah rumah tidak bernombor di jalan pantai Bisikan Bayu, Cerang Roku, Pasir Putih, kira-kira pukul 4 pagi hari sama di mana mereka dikurung dan diugut. Berdasarkan siasatan polis, kumpulan itu kemudian menuntut wang tebusan sebanyak RM150,000 sebagai syarat pembebasan Ketua Polis Kelantan Datuk Muhammad Yusuf Mamat dalam kenyataannya memaklumkan bahawa majikan salah seorang mangsa telah membayar sebahagian daripada wang tebusan berjumlah RM29,000 sebelum ketiga-tiga mangsa akhirnya dibebaskan dengan selamat. Datuk Muhammad Yusuf Mamat juga berkata hasil maklumat dan risikan pasukan polis dari Jabatan Siasatan Jenayah Kelantan berjaya menahan 8 suspek berusia 20 hingga 46 tahun itu pada Khamis 2 Oktober 2025 dalam satu operasi khas bermula jam 2 hingga 11.30 pagi di enam lokasi berasingan melibatkan daerah Kota Baru, Bacok, Pasir Putih dan Tumpat. Turut dirampas dalam siri serbuan itu ialah 10 telefon bimbit milik suspek, 5 telefon bimbit milik mangsa, sebuah kereta Proton Perdana, sebuah Audi Q7 dan sebuah pacuan empat roda Nissan Terrano, sepucuk pistol revolver dan pistol tiruan bertulis Austria, kurungan 1, seutas rantai besi sepanjang 4. 7 meter beserta 5 mangga dan anak kunci pelitup muka kabel serta pakaian yang dipakai suspek semasa kejadian turut dirampas yang dipercayai digunakan dalam kejadian rompakan. Siasatan awal mendapati motif kejadian berpunca daripada dendam dan urusan kewangan antara mereka dan suspek yang kemudian membawa kepada tindakan memeras harta secara kekerasan. Saringan air kencing terhadap kesemua suspek didapati negatif dadah. Di Mahkamah Magistrat Kota Baru pada 7 Oktober 2025, selain empat suspek utama turut didakwa ialah dua anak kepada Nur Hazri iaitu Muhammad Denis Syahmi berusia 22 tahun dan Muhammad Darwish Syahmi berusia 20 tahun bersama Muhammad Najmudin Ahmad Zamri berusia 21 tahun dan seorang wanita yang Marliziana Muhammad Ramli berusia 37 tahun. Mengikut pertuduhan, tujuh tertuduh lelaki didakwa mengurung tiga lelaki berusia antara 23 hingga 3 30 tahun antara jam 10.40 malam hingga 4 pagi dari 25 hingga 29 September dengan niat untuk memeras harta dan kesalahan berkenaan didakwa mengikut Seksyen 347 Kanun Keseksaan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 3 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Suspek wanita Marliziana pula dituduh bersubahat dengan menyimpan rahsia kejadian itu di sebuah perhentian bas di Pasar Peringat Jalan Kota Baru Kuala Terengganu pada kira-kira jam 4 petang 25 September di bawah Seksyen 109 Kanun Kesesaan dan boleh dihukum di bawah Seksyen 347 Kanun yang sama yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 3 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali di hadapan Majistret Amirul Ashraf Abdul Rasid, kesemua tertuduh mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan. Pendawaan dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya Nur Syafiqah Muhammad, manakala semua tertuduh diwakili oleh Peguam Muhammad Azrul Hashimi Muhammad, mahkamah tidak membenarkan jaminan terhadap empat individu utama iaitu Nur Hazri, Azafi, Muhammad Hasrun dan Muhammad Fairuz, manakala tiga daripada tertuduh iaitu Muhammad Danish Shahmi, Muhammad Darwish Shahmi dan Muhammad Najmudin diikat jamin sebanyak RM5,000 setiap seorang dengan seorang penjamin dan Marliziana dibenarkan jaminan RM4,000. Kes ditetapkan untuk sebutan semula pada 30 November depan. Sementara itu di Mahkamah Session Kota Baru, empat tertuduh utama iaitu Nur Hazri, Azafi, Muhammad Hasrun dan Muhammad Fairuz turut mengaku tidak bersalah di hadapan Hakim Zulkifli Abdullah atas pertuduhan melakukan rompakan bersenjata dan menunjukkan pistol revolver di bawah jambatan Gongkulim Pasir Putih pada kira-kira jam 4.35 petang 25 September. Kesalahan itu didakwa di bawah Seksyen 4 Akta Senjata Api iaitu penalti lebih berat 1971 dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Kesesaan yang memperuntukkan hukuman penjara antara 30 hingga 4 40 tahun serta sebat tidak kurang daripada 6 kali jika sabit kesalahan. Kes tersebut dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya Siti Hajar Mazlan dengan Hakim Zulkifli Abdullah menetapkan 9 November depan sebagai tarikh sebutan semula dan memutuskan tiada jaminan diberikan memandangkan kes melibatkan senjata api dan unsur penculikan. Polis Kelantan menegaskan siasatan lanjut masih dijalankan bagi mengenal pasti sekiranya terdapat individu lain terlibat dalam jaringan kumpulan ini selain meneliti sumber asal senjata api yang digunakan kes ini kini menjadi antara siasatan jenayah berprofil tinggi di negeri itu pada tahun ini sekian